Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي لحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجنبنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله أرضاته وقربه وثوابه. Kitab Syarah Mukhtasar Jiddah ala Matan Jurumiyah.
khatamat. Syarah al-Maqudi 'ala al-Jumia khatamat. Al-Kharidatul Bahiyah 'ala i'rab al-Jumia mawqata. Dengan lima orang belajar visa tak balik cuti semesta. Tak balik cuti semesta 50 hari kita baca cerita saja. Itu pun hadir lah, tak ada orang-orang. Lepas tu dah khatam juga kita khasyiah al-Ashmari ala dunia. Semua tu syarah-syarah dunia khatam kata. Kita start baca dari pada COVID hari tu 2019. Start situ orang. Sebelum kita baca online tu, sebelum kita baca, kita baca kita kat sini. Ini sejak degree sembuh, masa 4. Degree sempat baca Muafiq Masbuk Surah Habibah belakang. Tak tahu sekarang ada atau tidak. Sampai dah sekarang ni, kalau kita tengok betul-betulnya lebih kurang 60 kitab lah khatam kat Ibizah. Kita baca kurang 40 lebih, 40 yang dirakam. Selebihnya tak dirakam. Rakam maksudnya ada pi sendiri lah. Jadi yang hadir ni bolehlah di buka Facebook dulu ataupun YouTube dulu, boleh Sahah Al-Filfilani. Situ kita baca tiap-tiap hari kitab-kitab Quraf. Quraf tu kitab yang jenis cetakan yang cabut-cabut tu lah. Dia panggil Quraf. Bukan Quraf, Quraf tu tu lah. Ni Quraf, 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 silap. Iaitu kalau kita pergi cetakan yang haram lain, Adabi, yang ada yang itu lah. Jadi sekarang kita baca tiap-tiap hari selepas subuh dekat page tu. Kalau sekarang ni kita tanya Uqtuhiyah, salah satu syarah Syekh Nawawi Al-Bantani terhadap matan yang dibuat oleh Nazam yang dibuat oleh Syekh Zainuddin Al-Malibani rahimahullah ta'ala. Ataupun YouTube sama juga Sahah Al-Fiblan. Rakaman-rakaman dulu-dulu tu berlambak pada pelampau tak dengar tu tak tahu. Sepanjang kalau di promo sampai negeri tu boleh kata 5 tahun di sini ni boleh khatam lah ke orang itu. Tu baru kita baca aku insyaAllah baca tak kira lah. Kalau buku mana-mana ada orang kat sini tak kira lah. Ataupun belajar kat dua daripada visa ni tak kira lah. Tu berapa 5 tahun tu guna. Kalau dia rasa lazat lagi dengan ilmu, dia panjang lagi. Dia buat master pula, duduk sini lagi. Rasa lazat lagi, sampai habis duduk sini lagi. Itu dia panggil masing-masing punya hebat lah. Macam hari ni ramai, takut hari tamu. Hari kedua lagi. Apa lagi? Tak faham. Lagi sebab tak faham. Kita dulu ngaji tak faham tu, tapi tak lagi. Boleh tak faham boleh. Balik tak faham tu, isu ojol. Tak faham isu ojol. Ini tak faham tiga. Yang dah khatam tak ulang balik. Jeng tu bila nak boleh. Tu. Jadi cara kita baca ni kalau tengok dalam pis-pis ataupun boleh tanya sini-sini Riza kita ni, kita baca cara bodoh. Dia nampak macam bodoh, macam boring, bodoh, dia error suti-suti. Tapi tu nak menjelaskan kepada kata error tu macam mana. Dia ada kitab khusus error ni. Macam dulu hari tu kita baca Al-Qur'an itu, kitab Al-Kharidah Al-Badiyah fi error dan jurumiyah. Dia error jurumiyah sahaja. 42 muka, 44 muka kita terus. 44 muka error jurumiyah sahaja. Mana kalau habis kita tu, malakah error tu sudah ada sesuatu. Cuma meraja kena latih, sokol. Ya nak boleh error ni, nak boleh alih ni, kena reti nama sorot ilmu alat kena ada. Baru boleh panggil alih. Kalau tak reti ilmu alat ni, kita pun cenderungan anda ada orang yang bekon makhidah, orang panggil macam orang-orang ni. Orang-orang pun reti bekon. Orang-orang jari-jari pun nak reti. Orang ada tempat dia. Jadi nak beza orang-orang dengan kita untuk ilmu ialah tahu ilmu alat tu. Dan salah satu ilmu alat sekarang yang kita belajar ialah ilmu nahu. Ilmu nahu, ilmu, mudah-mudah cara ni, ilmu yang berkaitan dengan
baris di belakang kalimah saja. Baik. Kalau yang di sebelum kalimah akhir itu, tu namanya ilmu sorok. Itu lain pula. Habis. Kemudian masuk ke cerita kita sebelum kita baca ni, kita hadiahkan bacaan Al-Fatihah kita itu kepada Al-Syeikh Al-Allamah Syamsuddin Muhammad bin Muhammad ibn Abdul Rahman Ar-Rahimi Al-Maliki rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا wallin. Amin. Jadi kitab kita ni matan al-mutammimah. Mutammimah, mutammimatul ajurumiyah. Mutammimah hasa tammama yutammimu tatmiman wa huwa mutammimun sifai. Mutammimah ni maksud pelengkap. Eh? Pelengkap jurumiyah. Maksud dia sebelum baca kitab ni patutnya selesai dah jurumiyah. Ha tu. Batu kita baca dalam page tu boleh ikutlah. Ah, mukhtasar jidan kita baca 54 majlis, tak silap. Makudi lebih kurang 30 majlis. Jurumiyah lebih kurang 20 majlis. Asmawi 30. Khuridah Bahiyah 20 lebih gitu. Campur-campur lebih kurang 100, dekat-dekat 150 majlis lah. 150 majlis, sehari satu majlis. Sehari satu majlis, 5 bulan selesai. Eh, mana 5 bulan dah selesai syarah nahwu. Tak sampai setahun pun. Kita belajar sini 5-4 tahun. Jadi 5-4 tahun tu 4 bulan selesai ilmu nahwu untuk jurumiyah. Lepas tu kohonaik lah mutammimah. Dia ada syarah dia namanya Al-Fawakih Al-Janiyah. Ada syarah yang kedua dia panggil Al-Kawakibud Durriyah. Kitab tu pun kitab yang orang panggil silibah dalam nahwu. Syarah pada mutammimah. Selalu orang pondok belajar. Jadi tu level selepas jurumiyah, iaitu mutammimah al-ajurumiyah. Dia pelengkap kepada jurumiyah. Maksudnya dia nak melengkapkan perbahasan-perbahasan mungkin tak sentuh dalam jurumiyah. Ni pelengkap ni. Dan kita boleh kata kalau habis matan mutammimah ni serta jurumiyah hak kita baca dulu tu, boleh dah baca kitab dan boleh dah i'rab. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Jadi kita ni banyak guna papan putih lagi. Jadi kalau yang tak nampak tu faham-faham lah. Kena bagi nampak lah. Panjat ke almari tu ke orang tahu. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Bawa tu haraf jar. Ismi, jar majru, apa? Isim ba'da haraf jar. Dia panggil bismi, tak baca bisma, tak baca bismu. Dia dobi i'rab pula masing-masing lah. Kalau contoh mubtada ada tanda dengan mim. Kalau khabar tanda dengan kha. Mengikut masing-masing. Tiba-tiba i'rab gitu lah kadang kita kosong ilmu, tak tahu lah apa dia mubtada khabar. Tulis dulu. Nanti dah habis ataupun dah lalu nanti jurumiyah yang kita baca kat YouTube tu. Faham lah. Bismillahi Allahi jadi mudhafun ilaih. Ar-Rahmani sifat dia yang Maha Pengasih. Ar-Rahimi sifat kedua yang Maha Penyayang. Itu jelas lah. Jadi bismillahirrahmanirrahim kita tak payah terang bahas banyak panjang sebab dia ma'ruf. Dia faham dah. Bismillahirrahmanirrahim kalau urai ikut nahwu itu, ikut i'rab tadi tu lah. Dia bismillahirrahmanirrahim patutnya dibahas berdasarkan ilmu yang dia baca. Kalau ilmu fiqh, cara fiqh, bahas. Kalau ilmu akidah, cara akidah, bismillah dia. Kalau mantik, cara mantik, perbahasan bismillah. Kalau balaghah, cara balaghah, bahasan bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu mutada. Bermula puji itu lillahi ay mustahikun lillahi. Hanya mustahak bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Khobar dia mahluf. Takdir mustahikun atau mustahakun. Lillahi bagi Allah. Lillahi lam tu haraja. Lepas haraja Allahi bagi bawah. Bagi isim ba'da harafja. Allah tu siapa? Yang Rabbil Alamina.
Rabbi sifat ataupun badal Rabbil alamina, Tuhan sekalian alam. Hak ni pun jelas juga puji. Jadi musannih puji mula dengan bismillah dengan puji. Kalau tengok jurumiyah dia tak mula dengan bismillah, tak mula dengan puji. Dia terus al-kalamu huwal lafzul murakkabul, mungkin ada bismillah lah. Terus pada al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wada'i. Tapi kalau mutamimah dia ada muqaddimah dulu. Muqaddimah bismillah dengan muqaddimah alhamdulillah. Wassalatu wassalamu, dan selawat dan salam. As-salatu mubtada, wassalamu ataf. Jadi kalau orang degree sains tahun pertama tu patut reti dah nahu tu, ada subjek nahu surah dah. Keluar-keluar tak tahu lagi tu, no, ada something wrong somewhere. Something wrong somewhere kat ampo lah. Eh, patutnya lepas habis sem tu semester yang ada nahu surah tu tak tahu dah. Ni tak tahu sebab apa? Sebab tak pergi belajar. Wassalatu wassalamu, dan selawat. Selawat daripada Allah makna rahmat. Selawat daripada malaikat makna istighfar. Selawat daripada manusia dia panggil doa. Ataupun makhluk selain malaikat dia panggil doa. Wassalamu, dan sejahtera. Ala aina zilani khobar, takdir khobar. Hai, turun kedua-duanya selawat dan salam tu ala sayyidina, atas penghulu kita. Sayyidi tu jar majrur, na tu mudhaf ilaih. Siapa sayyidina? Atah bayan ataupun badal Muhammadin, ialah Muhammad. Wa ala alihi, wa tu ataf kepada ala sayyidina. Wa ala alihi ali Muhammad, dan ke atas keluarganya, keluarga Muhammad. Ataf pada alihi wa sahbihi wa sahbi Muhammad, dan sahabatnya sahabat Muhammad. Taukid ajma'ina, keseluruhannya. Jadi ni muqaddimah dia panggil muqaddimatul kitab. Muqaddimah ni ada dua, muqaddimatul kitab, muqaddimatul ilm. Muqaddimatul kitab ni lah bismillah sampai habis ni. Muqaddimatul ilm iaitu dia akan bagi tahu, dia panggil istilah dia mabadi' asyarah, prinsip 10. Apa dia? Nama ilmu, hukum belajar ilmu tu, faedah ngaji ilmu tu, siapa dia punya pengasah dia, ambil ambil sumber daripada mana. Tu dia panggil perbahasan muqaddimah ilmu. Tu pergi cari sendirilah kat Syekh Google pun lama. Kalau kita terang sini ke 10 habis dah. Jadi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ni, jadi dia mula dengan, selepas alhamdulillah tu dia mula dengan selawat dan salam. Dia mula dengan selawat dan salam. Ataupun tak payah teranglah, selawat kita kata dah tadi rahmat daripada manusia ataupun makhluk, doa malaikat, istighfar. Assalamu, sejahtera. Sejahtera apa? Sejahtera ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana menghilangkan, untuk menghilangkan kegusaran, kegelisahan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umat dia. Takut-takut umat dia ni masuk neraka ke apa. Kegelisahan itu diberikan kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ba'du, ai amma ba'du. Wa ba'du tu waw tu ganti pada amma. Wa ba'du, dan adapun selepas daripada itu. Sebab apa dia panggil ba'du, kenapa tidak ba'da? Kerana dia panggil hazah mudhaf ilaih. Sepatutnya wa ba'dal basmalati wal hamdalati wassalati wassalami. Dan ada pun selepas daripada bismillah, basmalah, puji, alhamdulillah, alhamdulillah, selawat dan salam, ila akhirih. Lepas tu dibuang basmalah, alhamdulillah dibuang, jadilah wa ba'du, ringkah. Bila waw tu ganti pada amma, amma ni dia panggil harah syarat, maka perlu jawab dengan fa. Maka fahadihi, fahadihi muqaddimatun, maka bermula ini, hadihi, hadihi mubtada. Jadi bila orang sebut bermula-bermula ni mubtada. Itu lepas itu tu khabar. Tu cara kitab jawi lama gitu. Kita boleh nahu ni dengan baca kitab jawi lama. Selain daripada mengaji nahu lah. Jadi kitab jawi lama ni bukan sebarangan ni letak setiap kataan tu. Ada bermula, akan sebagai, akan dia, oleh. Itu semua ada i'rab belaka. Jadi kalau orang yang reti nahu ni boleh i'rab kitab jawi.
kita jawi mudah i'rab. Ha, satu lagi kita kata, baik, belajar nahwu ni biar sampai boleh i'rab kalau muka surat qurah tu daripada awal perkataan sampai habis kita. Ha, kalau dia boleh i'rab tu mana boleh nahwu? Kalau dia tak tahu ni ataupun i'rab dah salah. Ha, tu tak boleh lagi tu. Ha, kena cuba lagi. Dia kena buat latihan semua. Ha, apa tadi habis dah. Wa ba'du fa hadhihi muqaddimatun. Bermula ini ialah satu muqaddimah. Muqaddimatun khabar. Jadi hadhihi dia panggil isim isyarah. Isim isyarah ni dia memerlukan kepada musyar ilahi dia panggil. Dia ada kalau isim isyarah ni musyarun, musyarun ilaihi. Musyarun hadhihi itulah. Musyarun ilaihi ni biasanya ada dalam teks. Kalau tak ada dalam teks kena takdir. Tu cara dia. Jadi hadhihi ni hadhihi apa? Ini ini apa? Jadi ada dua. Tamanya kalau dia buat kita dah mukaddimah buat kemudian, maka hadhihi ni ini hak ni bila dah buat siap dah. Oh hak ni kita dia. Ha ini. Ini tu merujuk kepada yang dia telah buat. Kalau dia tak buat isi lagi, pertama-tama memang dia buat mukaddimah, maka ini itu merujuk pada dalam kepala otak dia. Ini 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 mana? Dalam kepala otak aku tak tulis lagi dalam kepala otak aku. Ha tu ini. Hai. Muqaddimatun satu pengenalan fi ilmil arabiyyati. Muqaddimah muqaddimah fi. Jadi kalau orang ngaji kalau dengan tok guru kalau dia ulang tu maksud apa? Ada maksud ke? Muqaddimah, muqaddimah, muqaddimah tu fi. Ha, kalau dia cakap gitu makna fi tu takluk dia pada muqaddimah. Ha tu cara dia. Ha tu. Ha ini cara pondok ni berkesan dalam boleh menghuraikan i'rab yang betul dan cara baca kitab yang betul. Ha tu. Eh? Jadi kita budak universiti ni jangan berasa tawaduk lajuk. Eh macam mana nak baca kitab pondok oi. Ha. Eh? Sebab sebahagian puak ataupun sebahagian orang mengatakan orang universiti tak erti baca kitab. Ha. Dan memang kita mengakui memang tak erti sebab tak belajar. Kalau belajar erti lah. Eh? Biar boleh baca kitab macam ni. Ha. Boleh baca kitab macam orang pondok baca. Jangan baca kitab mafhum ya. Mafhum boleh. Boleh tu bila? Bila kita nak baca laju tak apa lah. Mafhum. Ha, eh? Biar ibarat tu kita faham satu-satu, lepas tu hurat faham pula. Oh, lagi jelas, lagi jelas, kohor jelas. Ibarat pun kita faham, mafhum pun kita dapat dengan betul. Ibarat kalau betul, kita hurat, fahaman pun akan betul. Ha, ni kalau kita baca kitab pekoh tuan-tuan. Ya? Baris betul. Sebab apa baris betul? Sebab kita tahu makna yang betul. Maka makna dia, fahaman dia terhadap teks tersebut akan betul juga. Biasanya begitu. Ha, eh? Tapi tak semestinya kalau begitu jangan tak belajar pula dengan guru lain. Ngaji nahwu saja, lepas tu baca sendiri tak ada guru lain. Ha, tak leh tu. Ha, eh? Fi ilmil arabiyyati. Mukaddimah mukaddimah fi ilmil arabiyyati. Pada ilmu bahasa Arab. Pada ilmu bahasa Arab. Fi ilmil arabiyyati. Mutammimatun hak tu khabar kedua. Hadhihi ni juga mutammimatun. Jadi fi ilmil arabiyah keluarlah ilmu selain Arab. Ha. Lagi pula mutammimatun limasailal jurumiyyati dan juga melengkapkan akan masalah-masalah matan jurumiyah. Mutammimatun khabar kedua. Limasaili jar majrur memang jar majrur tapi lam tu zaidah. Masaili tu maf'ul bih. Al-ajurumiyah itu dia panggil mudhafu ilaih. Jadi lam zaidah tu bukan lam haraja. Lam zaidah hanya memberi bekas, hanya memberi kesan i'rab selepasnya. Lafaz dia mesti majrur juga, tapi kedudukan dia bukan pada jar majrur tapi maf'ul bih bagi mutammimah. Yang melengkapi ia ia hadhihi hadhihi ni akan masalah-masalah. Ah tu terjemahan orang pondok. Terjemahan orang pondok akan faham. Oh hak ni maf'ul. Ha. Ia tu makna dhamir mustatir. Kalau dia dia tu dhamir bariz, dhamir yang jelas, dhamir mufassir, dhamir muttasil. Ah tu kalau dia. Hai. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala. Jadi ni pelengkap. Tahu mana pelengkap tu akan datanglah.
takunu wasitatan ai takunul muqaddimatu, adalah ia, ia muqaddimah ni. Jadi dhamir mustatir hiya itu isim taku, kembali kepada muqaddimah tu aid dia. Wasitatan hak tu khabar takun, adalah muqaddimah ni menjadi wasitah, menjadi wasilah, menjadi jalan tengah, menjadi tangga bainaha, antaranya antara muqaddimah wa baina antar, dan antara eh bukan bainaha bainal jurumiyah wa baina ghairiha ghairil jurumiyah, menjadi tangga antara jurumiyah dan antara selain jurumiyah. Jadi mutamimah ni tangga dia. Sebab tu lepas jurumiyah ngaji mutamimah. Lepas jurumiyah habis syarah jurumiyah, maka masuk mutamimah. Ha, eh? Jadi mutamimah ni antara, dia panggil petangga antara apa nama tu jurumiyah dengan atas jurumiyah. Qatrun nada, lepas mutamimah belajar fawakih janiyah, belajar kawakih duriyah. Lepas tu atas, lepas pada tu qatrun nada, matan qatrun nada, masuk pula syarah qatrun nada, masuk syarah fakihi ala qatrun nada. Lepas pada tu syarah syudhurul zahab, tambah pula syarah al-azhariyah oleh Syekh Khalid Azhari. Kemudian lepas pada tu pergi kepada syarah Ibni Aqil. Haa, situ. Haa, kalau dapat sampai ke syarah Ibni Aqil pun alhamdulillah dah, tu selesai dah nahu. Kalau dia dia gila lagi, dia cari lagi tu sampai Asmuni. Hak tu kena pergi orang Arab pula dah. Biasa orang Melayu kita sampai Ibni Aqil selesai dah. Haa, ni tu nahu. Haa, tu kita baca dah. Kadang kita memang target lah nak baca sampai syarah Ibni Aqil kat page tu. Haa, eh. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, ghairiha minal mutawwalati. Ha, wa baina ghairiha minal mutawwala, min bayan. Bayan bagi kata ghairiha, apa yang selain jurumiyah tu? Minal mutawwalati, daripada kitab-kitab mutawwala. Mutawwala ni istilah kitab-kitab perbahasan panjang. Ha, dia ada matan, dia ada syarah, dia ada hasiah. Kitab ni pun, kitab ni ada jenis dia, kitab turas. Pertama bawah sekali matan. Matan ni ni kitab sekarang kita. Kita sekarang ni kitab matan saja. Jadi saya akan hurai cara matan, bukan cara syarah, bukan cara hasiah. Kalau baca matan, hurai cara hasiah ataupun syarah, oh nampak kita seorang aling, aling bodoh lah ke. Eh, buat apa? Orang tu kata hebat. Oh, tak reti. Hebat sampai tak nak faham. Tu orang panggil tak kena pada tempat syarah tu. Dia matan cara syarah matan. Kalau dak muson, kita langgar disiplin muson ni. Ha, eh? Jadi saya tak apa nak setuju mana kalau orang baca matan tapi huram cong gila. Eh? Satu baris je. Eh, satu baris tu satu kata, satu majlis 2 jam. Padahal hak tu dia ambil hasiah. Tu. Dia baca hasiah tu. Matan tu buat cara matan. Ha, eh. Minal mutawalat bih, nafa'allah, dia pun doa sikit, nafa'allahu biha. Nafa'allah ni dia panggil fi'il fa'il. Bila fi'il fa'il ni dia panggil jumlah khabariyah, jumlah khabar, khabar untuk khabar, okay. Dia panggil sebut khabar jumlah iya, jumlah khabariyah, tapi naknya jumlah du'a'iyah, jumlah nak doa. Nafa'allahu biha ay Allahumma manfa' biha. Ha, gitu. Wahai Allah Ta'ala, ha, memberi manfa'atlah oleh engkau biha, dengan dia, dengan mukaddimah ni. Kama, mukaddimah ni terujuk pada mutamimah ni lah. Kama nafa'a, seperti mana memberi manfa'at ia, ya Allah. Nafa'a, nafa'a bi asliha, pada asalnya, asal jurumiyah. Eh, pada asalnya, asal mukaddimah. Asal mukaddimah apa dia? Matan jurumiyah. Sebab sekarang ni matan mutamimah dia melengkap, dia menambah apa yang tak ada dalam jurumiyah. Maka asal dia apa dia? Asal mutamimah ni jurumiyah lah. Ha, seperti mana kamu memberkati dan memberi manfaat matan jurumiyah, beri manfaatlah juga matan mutamimah. Fil hayati, ha, nafa'a, nafa'a fil hayah, fil hayati, fil hayati jar majrur, al hayati isim ba'da harf jar, memberi manfaat pada hidup, wa ba'dal mamati, atau pada fil hayah,
dan memberi manfaat selepas mati. Ba'dal mamati, al mamati mudhafu ilaih, ba'da tu dharah, maf'ulu fih dia panggil. Nanti akan belajarlah dharah zaman, dharah makan. Ni dharah zaman lah, dharah babitkan masa, ba'da ni masuk. Innahu, dia kalau tak ada barih, kalau tak ada barih dan tak ada hamzah boleh berlaku annahu, innahu. Tapi beza cara faham. Kalau innahu maksudnya ayat baru, ayat baru ni dipanggil istiqnaf, ayat baru lah, mula balik. Innahu, innallaha qaribun mujibun da'awati, tu kalau ayat baru. Kalau baca anna dengan maksud kerana, kerana kenapa kita minta Allah Ta'ala budi manfaat ni? Kerana bahawasanya Allah qaribun, ha gitu. Jadi hu tu isim inna, qaribun khabar inna. Sesungguhnya Allah Ta'ala ataupun kerana bahawasanya Allah Ta'ala itu khabar, qaribun, dekat ia. Dekat sini dekat maknawi. Dekat ada dua. Dekat zahir, dekat maknawi. Dekat zahir ni macam hampa ni lah, dekat dengan kita. Dekat dengan Allah Ta'ala bukan dekat zahir posisi begini dah. Maksud dekatnya dekat maknawi. Dekat di sisi Allah, nisbah kasih sayang, nisbah rahmat, nisbah redha, ha gitu. Lagi pula mujibu, mujibu khabar kedua inna, mujibu da'awati, yang mengkabulkan akan segala doa-doa. Ajaba yujibu ijabatan wa huwa mujibun, isim fa'il, isim fa'il idhafah kepada maf'ul. Ha, yang meng, yang mujibu da'awati, yang apa, yang mengkabulkan ia, ya Allah Ta'ala, akan segala doa-doa. Ad-da'awati jamak bagi da'watun, da'watun, da'watani, ad-da'watu makna doa. Ha tu ni ad-da'awati mudhafu ilaih, mujibu khabar wa huwa mudhaf. Selesai kau tengok. Kemudian dia masuk, kata dia, qala al-musannifu rahimahullah, al-kalamu huwa al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Al-kalamu bermula kalam, kalam dalam nahwu ni yang dia akan sebut ni, al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i, bukan kalam dalam ilmu akidah. Hak tu sifat perkata Allah, hak tu rujuk pada sifat kalam yang azali pada Allah Ta'ala, tu lain. Ni kalam ni nak bincang dalam nahwu. Huwa ialah, al-kalamu mubtada, huwa tu khilaf, bukan khilaf, mana boleh i'rab belakang lah. Sama ada mubtada kedua ataupun dia panggil sebagai dhamiru faslin, dhamir untuk membezakan ataupun untuk memisahkan antara mubtada dan khabar dia, tu dhamiru faslin. Ha tu, ha ni al-lafzu tu khabar dia. Sama ada khabar bagi al-kalam, kalau kita i'rab huwa tu sebagai dhamiru faslin, kalau kalau kita i'rab huwa tu mubtada kedua, maka al-lafzu tu khabar bagi mubtada kedua. Jumlah huwa al-lafzu tu khabar bagi al-kalam. Ha begitu. Ha tu eh? Al-muraq, okey, al-lafzu pertama, kalam ni lafah. Jadi terkeluarlah isyarat-isyarat yang bukan berlafah tapi faham, hak tu bukan kalam dalam nahwu. Dia mesti berlafah. Tak cukup dengan itu, al-murakkabu, lagi pula disusunkan akan dia akan lafah. Murakkab ni isim maf'ul. Rakkaba yurakkibu tarkiban wa huwa murakkibun wa dhaka murakkabun. Murakkabun tersusun. Jadi lafah tersebut mestilah tersusun, bukan lafah semata-mata Zaidun. Oh, apa dia? Itu tidak murakkab, itu tidak tersusun. Jadi murakkab ni sama ada ada mubtada khabar. Ha, murakkab tu Zaidun qaimun, Zaid itu berdiri ia. Ha, murakkab. Tapi kalau semata-mata Zaidun nokta, apa dia? Ha, itu tidak tarkib, itu tidak ada dalam susunan. Daraba Zaidun, ah, telah pukul ia oleh Zaid. Ah, hak tu kalam lah, sebab itu murakkab lah, sebab dia tersusun. Dia bukan satu kataan, lebih daripada dua, lebih daripada satu. Ha. Al-mufidu, lagi pula yang memberi peredah ia, ia lafah. Beri peredah makna reti, boleh faham apa yang dia cakap.
Ha, kalau Zaidun semata-mata pak nuktah, faham Zaidun. Apa dia? Tak faham. Apa Zaidun tu? Oh, Zaidun qa'imun, baru faham. Zaidun qa'imun baru faham. Zaidun sebutir tak faham. Qa'imun sebutir tak faham juga. Hai. Ha, mestilah kalam itu memberi faham makna al-mufidu bil wad'i. Lagi pula kalam itu dengan al-wad'i. Al-wad'i di sini maksud dia ialah bahasa Arab. Dalam bahasa Arab. Ha, dia sebenarnya kalau dalam kitab nahwu lain dia khilaf lah. Wad'i di sini sama ada dengan makna bahasa Arab atau dengan makna dia bercakap dengan ada qasab. Ha, dia bercakap dengan ada qasab. Dua tu, tu bil wad'i. Tu maksud bil wad'i. Iaitu apa dia? Tamanya, pandangan pertama iaitu yang mengatakan bil wad'i itu cakap dengan ada qasab. Makna kedua, cakap dengan bahasa Arab. Kalau kita kata atas pandangan cakap dengan bahasa Arab, maka terkeluarlah bahasa Melayu. Bahasa Melayu bukan termasuk dalam ilmu nahwu ni lah. Kalau atas pandangan yang mengatakan bahawasanya bil wad'i itu adalah niat, mesti dengan cakapan dengan niat, maka terkeluarlah cakapan bahasa Arab yang tidak diniatkan. Contohnya terlepas cakap latah ke, itu bukannya kalam. Ha. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala wa aqallu ma yata'allafu. Okey, sekarang ni nak bahas pula bila kata kalam tu lafaz yang tersusun, lagi pula memberi paham dengan bahasa Arab ataupun dengan cakapan qasad, dengan kita qasad cakapan itu, maka dia pun sebutlah sekurang-kurang nak kata kalam ni kena ada berapa perkataan. Maka dia pun sebut wa aqallu ma yata'allafu min asmaini nahwu zaidun qa'imun aw min fi'lin wasmin nahwu qama zaidun. Ha, eh? Dia kata apa? Ha, dia kata wa aqallu, dan bermula sekurang-kurang barang. Eh, kan? Alhamdulillah, bermula sekurang-kurang barang aqallu ma. Ha, tadi hilanglah. Wa aqallu ma, sekurang-kurang barang. Aqallu mubtada, ma mudhaf ilaih. Yata'allafu, ma tu dia panggil isim mausul dengan makna alladhi. Okey, tadi kita kata kalau isim isyarah dia kena cari musyarun, musyarun ilaih. Tapi kalau isim mausul dia kena cari dua juga, kena cari silah dan a'id. Dia panggil silah ni maksudnya jumlah selepas isim mausul. Alladzina kafaru, ah, kafaru tu silah sebab dia jumlah. Sini ma yata'allafu, ma tu isim mausul, yata'allafu tu silah dia sebab dia jumlah. Bila dah jumpa silah, cari satu lagi namanya a'id, dhamir yang kembali kepada isim mausul. Jadi di sini mana a'id dia? Dhamir mustatir pada yata'allafu, i'rabnya fa'il, kembali kepada ma. Hak tu dia punya a'id dia. Ma yata'allafu, sekurang-kurang barang yang tersusun ia-ia barang itu, minas maini ay sabitun, min ta'aluk suatu mahzu khobar bagi aqallu, sabit ia daripada dua isim. Ha. Nahu contoh dia ay wadhalika ma yata'allafu min asmaini nahwu, contoh ay nahwu qawlika, umpama kata engkau zaidun qa'imun, bermula zaid itu qa'imun, berdiri ia, ia zaid. Zaid, zaid itu berdiri ia, ia zaid. Zaidun qa'imun, zaidun ising tak? Ising. Qa'imun ising, ising. Sekali dia akan bagi tahu alamat isim. Kenapa kita panggil isim? Sekali dia bagi tahu lah. Ha, cuma kita faham sekarang ni Zaidun tu isim, Qa'imun tu isim. Maka ni dia panggil sekurang-kurang jumlah yang dipanggil kalam dalam ilmu nahwu. Au min fi'lin, atoh pada ismaini. Atoh pada minasmaini. Au min fi'lin, ataupun tersusun daripada satu fi'il. Min fi'lin jar majrur atau fi'lin wasmin, dan juga satu isim. Contoh ayat nahwu ay wa dhalika ma yata'allafu min fi'lin wasmin nahwu qawlika qama zaidun.
telah berdiri ia oleh Zaid. Jadi Zaidun tu isim, qama tu fi'il. Kalau nisbah i'rab, Zaidun tu fa'il, qama tu fi'il. Fi'ilun madhin mabniyun 'alal fathi. Kalau Zaidun fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Ha tu. Jadi kita nak tulis sekarang ni, dia sebenarnya ada 6. Dua ni kenapa dua? Sebenarnya ada 6 jumlah untuk seorang tu nak kata dia tu terjadinya kalam ni, sebenarnya 6, bukannya 2. Tapi kenapa dia tulis 2? Saya kita terang. Jadi kita tulis dulu apakah 6 benda yang boleh menjadi dia tu kalam. Okey. Pakai sini terpaksa. Jadi berat. Ha yang live tu mungkin dengar kot sebab suara mic ni tak kuat, dia tak lantul. Okay, dia ada 6 eh. Tadi dia kata apa lu ma yata'allafu. Ini boleh faham kot. Tak ada padam. Oh Allah, macam nak duri ya. Yata'allafu aqallu ma yata'allafu. Okey. Sekurang-kurang yang tersusun kalam tu ada 2 dia tulis kan. Ha, kita bagi 6. Sebenarnya 6. Pertamanya hak tadi 2 isim. Ismani 2 isim. Contoh tadi Zaidun qaimun. Isim ni isim. Yang kedua dia kata apa tadi? Isim dan fi'il. Contoh dia qama Zaidun. Ha ni tulis eh. Kalau tengok saja langut muka kita bukan, bukan apa. Kalau langut muka kita dapat duit apa je. Ah tu eh, ni fi'il isim. Yang ketiganya satu fi'il campur 2 isim. Contoh inna Zaidan qaimun. Inna Zaidan qaimun. Ya. Macam salah eh. Bukan. Bukan inna, kana. Inna ni harah bukannya fi'il. Kana ni dia panggil fi'il mudhari' naqis. Fi'il mudhari' naqis. Ha, nanti kalau mutamimah akan datang adalah dia fi'il mudhari' fi'il madhi silap. Fi'il madhi naqis, fi'il madhi tam. Kalau fi'il madhi naqis maka dia perlu kepada isim kana dan khabar kana. Kalau fi'il madhi yang tam maka dia perlu pada fa'il saja, tidak perlu pada khabar dengan isim dia. Ha, ni contoh ni fi'il. Ni isim pertama, isim kedua. Besar. Yang keempat satu fi'il 3 isim. Ha, 3 satu fi'il 3 isim. Contoh dia puak-puak zonantu. Zonantu Zaidan qaiman. Zaid zonantu aku menyangka, sangka berat Zaid itu diri dia. Zonantu, zonantu fi'il fi'il madhi. Lepas tu tu fa'il dia, hak tu isim pertama. Zaidan isim kedua, qaiman isim ketiga. Ha, ni i'rab dia, i'rab maf'ulun bi pertama, ni maf'ulun bi kedua. Ha, tu nanti akan datanglah bab zanantu. Yang kelimanya ialah satu fi'il 4 isim. Satu fi'il 4 isim. Contoh a'lamtu. A'lamtu Zaidan
Bakran qaiman. Oh, panjang. Memberitahu ia oleh aku akan Zaid, akan Bakar itu diri ia. Ia Bakar. A'lam tu fi'il, fi'il madhi. Tu tu isim tamo, fi'il, fa'il. Zaidan itu isim kedua. Bakran isim ketiga, qaiman isim keempat. Zaidan ni maf'ulun bih tamo. Bakran maf'ulun bih kedua. Qaiman maf'ulun bih ketiga. Maf'ulun bih tiga. Paling banyak tu. Dan yang terakhir, nah, yang terakhirnya ialah ia panggil jumlah syarat. Ha, jumlah syarat dan jawabnya. Ha, dan jawab, dan jawabnya jawab syarat. Contohnya inqoma, inqoma Zaidun qoma Bakrun. Jikalau Zaid itu berdiri, maka Bakar pun berdiri. Ini syarat insyartiyah. Jikalau syarat, jikalau Zaid itu telah berdiri, maka Bakar pun berdiri. Ini jumlah syarat dan jawabnya. Ada satu lagi sebenarnya, iaitu jumlah qasam. Qasam ni sumpah. Jumlah qasam dan jawabnya. Contohnya aqsamu billah, aku bersumpah. Aqsamu billah, aku bersumpah dengan Allah Taala. Inna Zaidan qaimun. Contoh. Inna Zaidan qaimun. Aku bersumpah dengan nama Allah, sesungguhnya Zaid itu orang yang berdiri. Ha, inna Zaidan qaimun tu jawab qasam. Ha, ini sebenarnya ada 6 jumlah yang tersusun paling kurang. Maknanya contoh kalau yang nombor 5 ni, satu fi'il 4 isim. Kalau tiba-tiba 3 isim tak memada. Tidak memada sebab dia kena 4 juga. Dia ada ta'addi dia panggil, kena ada 3 maf'ul. Kalau isma' ni, patutnya ada 2 isim, tiba-tiba ada 1 je. Ha, tidak dia panggil sebagai kalam. Tu. Jadi boleh panggil lah 3 isim ke, asma' ke, ha, boleh lah tu. Habis. Apa lagi? Kalau buah sini jelas ni. Oh, ada peningkatan sound system. Dulu Allah jenuh jeri. Macam tak keluar suara. tu habis. Lepas tu mana tadi? Habis lah. Hak tu kalah. Tu aqallu ma yata'allafu. Sekurang-kurang barang yang tersusun ia barang. Daripada 2 ising ataupun 1 ising 1 fi'i ataupun yang itulah baki. Baki tu. Tapi kenapa musonah kita ni buat 2 ya? Padahal sepatut ada 6. Itu dalam kitab syarah dia ada sebutlah. Dia panggil la yatahaqqaqu la yatahaqqaqul kalamu bidunil isna', dia panggil. La yatahaqqaqul kalamu bidunil isna', dia panggil. Ataupun dia panggil la yahsulu haqiqatul kal, la tahsulu haqiqatul kalam bidunil isna'. Tidak hasil hakikat kalam. Tidak hasil hakikat kalam tu melainkan dengan isna'. Isna' ni istilah ni. Bila kata isna' ni dia ada 2, musna' dengan musna' ilaih. Musna' dengan musna' ilaih. Sehari dia akan datang alamat isim apa dia? Alamat islim, alamat isimnya al-isnadu ilaih. Al-isnadu ilaih tu kita kata musna' ilaih. Jadi musna' ilaih tu kalau untuk fi'il fa'il, fa'il tu dia panggil musna' ilaih. Kalau mubtada khabar, okey, kalau mubtada khabar, mubtada tu musna' ilaih. Dia panggil gitu. Jadi sekarang ni musna' musna' ilaih, mubtada khabar fi'il fa'il. Hak itulah yang adanya sandaran al-isnad dia panggil. Jadi al-isnad ni 2, musna' musna' ilaih, sama ada untuk fi'il fa'il ataupun mubtada khabar. Kalau mubtada khabar, musna' ilaih dia mubtada.
Kalau fi'il fa'il, musna ilah dia fa'il. Musna ilah mesti isim. Mubtada khobar, mubtada mesti isim. Pada ghalib, mesti isim. Khobar tak kisah, khobar nak isim boleh, fi'il boleh. Contoh kita kata Zaidun qoma, boleh tak? Boleh. Zaidun mubtada qoma kita i'rab fi'il fa'il, patu fi mahalli raf'in khobar. Ha, khobar boleh. Kalau khobar itu isim lagi boleh. Ha. Tapi mubtada mesti isim. Tak leh. Qoma Zaidun qoma mubtada, tak leh. Eh, Zaidun khobar, tak leh. Qoma Zaidun qoma mesti fi'il, Zaidun tu fa'il. Tu eh. Tu akan datanglah alamat isim. Cuma kita nak kata musannif hak kedua ni kena ditilik kepada kalam, hakikat kalam tu terhasil dengan adanya isnad. Jadi isnadnya terberlakunya dua ni lah, fi'il fa'il, isim dengan isim. Jadi isim dengan isim, hak nombor pertama tu isman, dua isim. Fi'il isim, ha, fi'il dengan fa'il yang nombor dua. Jadi musannif pun hak sampai dua saja. Lagi pula kita ni untuk mubtadi, maka kita tak panjanglah baktunya. Habis. Kata musannif rahimahullahu taala, wal kalimatu qaulun mufradun afrada yufridu ifradan wa huwa mufridun wa dzaka mufradun. Wal kalimatu, wow ni dia panggil namanya istinaf, mula ayat lain, tajuk lain dah. Ah, bukan atah mana-mana dak. Wal kalimatu wow istinaf. Dia panggil istinaf. Istinaf ni bahasa Arab mulalah. Istanafa yastanifu istinafan. Istinah dia panggil mula, mula lain. Jadi sekarang nak bahas kalimah pula. Kalimah ni apa? Kalam dah bahas dah, kalimah pula. Yang mana kalimah ni tak dibahas dalam jurumiyah, tak bahas. Ni mutamimah tu nak melengkap. Apa itu kalimah? Wal kalimatu qaulun mufradun, bermula kalimah itu mubtada. Khobar qaulun ialah perkataan, mufradun yang mufrad. Mufrad ni mufrad yang lawan murakkab. Mufrad yang lawan murakkab. Kalau demo semua tengok syarah-syarah jurumiyah yang kita baca, mufrad ni ada macam-macam. Mufrad yang lawannya musanna jamak. Mufrad yang lawannya murakkab. Mufrad dengan makna khobar, mufrad dengan makna khobar tu bukan khobar jumlah. Macam-macam. Jadi mufrad di sini mufrad yang lawannya murakkab. Maksudnya sebutir Zaidun, ha, kalimah. Tapi kalau ditambah Zaidun qaimun, hak tu bukan kalimah, hak tu kalam. Ha, tu. Jadi qaulun mufradun, satu perkataan yang mufrad, yang tunggal. Yang mana mufrad ni lawan murakkab. Sebab mufrad ni payah juga nak terjemah, sebab mufrad ni kan macam-macam. Mufrad lawan murakkab, mufrad lawan musanna jamak. Ha, jadi mufrad ini mufrad yang lawan murakkab. Zaidun sebutir, ha, kalimah. Qaulun mufrad tu. Tapi kalau Zaidun qaimun, oh, hak tu kalam dah, hak tu bukan kalimah. Habis. Wahia, dan bermula dia, dia kalimah. Wow ni panggil istinaf. Okey, dia kalau terang lagi istinaf ada dua. Dia panggil istinaf bayani dengan istinaf nahwi. Istinaf bayani maksudnya seolah-olah ada soalan. Kalimah ni apa? Maka wahia, dan bermula dia, dia kalimah. Itu istinaf bayani. Yang kedua dia panggil istinaf nahwi. Istinaf nahwi ni tak ada soalan apa. Memang betul-betul mula. Pak, itu. Tak ada soalan-soalan apa. Itu boleh tengoklah kitab Hasyiah Al-Ashmawi Al-Jurumiyah yang kita telah baca. Boleh tengoklah. Start pada esok, satu hari, satu majlis nahu. Lama-lama khotang habis. Sam ni boleh khotang. Ataupun bulan 2, bulan 3 boleh khotang sebelum Ramadan. Habis dah selesai nahu untuk jurumiyah. Masuk mutamimah lagi qoha cerah. Lepas tu saya kita akan baca fawakih pula. Kawakih pula qoha cerah. Qoha cerah, qoha cerah. Ni tak tahulah bila habis ni. ni tebal eh. Kita ni tebal matan pun. Bukan main. Habis tak apalah, kita dia, kita ni ada cara baca tiga. Pertama kita cara baca dia panggil mudah-mudah. Cara mudah-mudah pun tak mudah ke. Mudah-mudah ni mana kita baca, kita terjemah, kita erok suti-suti, syarah ringkas, selesai. Itu biasanya, itu biasanya kalau tiap-tiap pagi pas subuh kita baca begitu lah. Yang kedua kita syarah, kita tulis syarah sikit, bukan syarah sikit, sederhana. Itu sekarang ni lah.
Hak tu dia lambat sikit. Hak lambat lagi ada. Bukan setakat syarah. Kita buka kitab lain, tulis, nota, dobek, baca. Hak tu paling lambat. Hak tu contoh kita baca sekarang Idahul Ba, kitab berkaitan fiqh nikah. Ada juga siapa nak pergi tu hari apa nama tu, hari Ahad di BTBA, Pusat Talaki Batu Rakit Ustaz Mizi. Hari Ahad setiap lepas isyak laki sajalah. Okey, kat surau tu lepas isyak baca kitab tu syarah pada Idahul Ba yang kita tulis. Kemudian hari Rabu baca kitab Izalatul Iltibas. Tak baca lagi ni, esok baru nak start. Izalatul Iltibas berkaitan haid nipah. Haid nipah siadah. Ni akan datang ilmu tu bulan sebelah tu. Daurah haid nipah siadah. Kena pergi. Mula-mula memang confirm tak faham. Kalau faham tu wali. Aku nak bagi faham 5 tahun. Kalau mu faham tu wali, boleh cium tangan. Imam Ahmad 9 tahun. Kita tengok status orang. Tak tahulah sebuah mana, kita tengok status orang. Imam Ahmad 9 tahun faham. Faham bak darah. Lama kita kalau degree faham dah. Hebat hamba wali. Tapi boleh jadi ya, boleh jadi. Bukan kata kalau Imam Ahmad 9 tahun, kita lagi apa? Kalau kita buat kata gitu untuk melemahkan semangat, wadah panggil. Habis. Kemudian jadi kalau mutamimah nak baca cepat, boleh tak salah. Buat maraton, habis lesai masalah. Seminggu lesai. Baca pada pagi sampai malam. Dia kalau maraton untuk Inza ni, kalau ada orang minta, kita buat maraton ni pada pagi sampai malam. Pas subuh sampai 12 malam. Berhenti, makan, minum saja. jenuh. Wahia, dan bermula dia kalimah tu khobar. Ismun, ialah ising. Ising, okay, ising tadi tu lah. Ising. Lepas tu wa fi'lun dan fi'in, atah pada ising. Wa harfun dan hara, atah pada ising, atah belaka. Jadi tiga ni saja. Sebab apa tiga ni? Kata para ulama, kerana istiqra. Kajian ulama nahwu kata kalimah ni tiga ni, tak ada lain. Tak ada yang keempat, tak ada yang kelima. Tiga ni saja istiqra dia panggil. Kajian. Penelitian. Sama jugalah fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amal. Kenapa tiga saja? Istiqra' itu ya. Ulama' sarah istiqra' kata, fi'il ni fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Istiqra' itu dalam syarah Kailani ada. Dia sebut, kenapa tiga ni saja? Kerana istiqra' istiqra'an. Habis. Jadi isim fi'il harah, lesa. Harah tu tak berhenti situ. Tak makna. Mana harah yang ada terkandung makna. Harah yang terkandung makna dia panggil huruful ma'ani. Huruf-huruf yang ada makna. Kalau huruf alik bata sojim haqqa tu dia panggil al-huruful hija'iyah. Huruf hija'iyah. Huruf yang tak ada makna. Alik saja sebuti. Apa dia? Tanpa menafikan ada huruf satu saja ada makna dah. Contoh qi, lafaz qi tu ada dah makna sebab dia fi'il amar daripada wiqayah, jagalah oleh engkau. Tu tak nafilah tu nya. Tu. Qala al-musannif rahimahullah, maka dia pun huraikan satu-satu isim tu apa, fi'il tu apa, harah tu apa. Falismu, fa tu dia panggil fa fasihah. Fa untuk menjelaskan benda yang umum sebelumnya. Kalau takdir panjanglah, idza aratta ma'rifata kulli wahidin minal ismi wal fi'li wal harfi tafsilan fa aqulu laka. Tu takdir panjang tu. Pergi cari kitab syarah, kita dah baca dah. Tu. Falismu, maka bermula ising itu mubtada khabar. Yu'rafu, dikenali akan dikenalkan akan dia akan ising. Yu'rafu dhamir mustatir huwa naik fa'il kembali kepada isim. Jadi kalau orang pondok bila terjemah mabni lil majhul, dikenali, di tu mabni lil majhul. Kalau me be, tu mana mabni lil fa'il ataupun mabni lil ma'lum. Mana ada fa'il. Kalau tak ada fa'il, ada naik fa'il, maka dia akan terjemah di, dikenali, dibuat, dipukul dan sebagainya. Yu'rafu dikenali, dikenali bil isnadi, asnada yusnidu isnadan bil isnadi ilaihi. Ha ni
bil isnadi ilaihi ilaihi hi merujuk pada al. Al tu dia panggil al mausuliyah. Ha, bil isnadi ilaihi. Ha, musna ilaih lah yang kita terang tu. Isna ilaih ni musna ilaih. Musna ilaih perlu dhabiknya kalau mubtada khabar, mubtada tu musna ilaih, khabar tu musna. Ha. Sebab apa? Sebab mubtada mesti isim. Ha, mubtada mesti isim. Tidak boleh harah, tidak boleh fi'il. Lepas tu kalau untuk fi'il fa'il, fa'il tu musna ilaih. Kerana fi'il tu bukan isim. Jadi fi'il tu musna, fa'il tu musna ilaih. Ha, begitu. Ha, tu eh. Qala al-musannifu rahimahullah. Okey, satu. Ha, isim dapat dikenali. Jadi sebenarnya isim ni dia ada ta'rif, kalimatun dalla ila akhirih. Jadi kita kata dah, kita baca matan, buat cara matan. Ha, jangan syarah benda yang tak ada dalam matan yang menyebabkan orang jadi eh apa dia ni. Ha. Dahlah nak tobik payah dah, nak tobik pula benda tak dalam kitab. Ha. Itu pi tengok syarah, tu level syarah ada dah. Apa itu isim? Kalimatun dallat ala ma'nan ila akhirih. Adalah dia punya ta'rif tu. Jadi sekarang ni dia kata isim itu dikenali akan dia akan isim bil isna ilas. Nah. Dia panggil dia mentakrifkan isim itu dengan pembahagian dengan alamat. Dengan alamat saja. Tak payah kalimatun dallat ala ila akhirih. Kalimah yang menunjukkan ke atas sekian-sekian tak payah. Hak tu syarah. Ha. Biasanya jurumiyah akan sebut kenapa musannif takrif begini? Dia akan jawab kerana ini untuk memudahkan mubtadi, orang yang baru belajar. Jadi tiba-tiba kita syarah macam orang gila, baca matan itu sudah seolah-olah melanggar hak matan lah. Melanggar hak matan. Matan nak menghuraikan bagi mubtadi, kita syarah macam orang yang muhasyi. Ah, tahreba orang yang muhasyi tak kena. Wa bil khafdhi atah pada bil isnadi, dan dikenali juga isim yang nombor dua bil khafdhi dengan khafa. Khafa ni bahasa Kufah. Bahasa Basrah dia panggil bil jarri. Ha, kita duk panggil jar-jar tu sebab orang Melayu kita ni mazhab Basrah dalam nahwu kebanyakannya. Ha, eh? Kalau khafdhi khafi, khafa khafa, hak tu bahasa Kufah. Ha, orang Kufah panggil khafa, orang Basrah panggil jar. Ha, tu bahasa dia. Wat tanwini tu yang kedua. Yang ketiga wat tanwini, dan dikenali juga dengan tanwin. Tanwin tu itulah zaidun, zaidan, zaidin. Tanwin ni ada pada sebutan, tak ada pada khat tulisan, tak ada. Zaidun asalnya kalau ikut eja zai ya dal nun. Sorry tu ah. Zaidun nun tu mati. Tapi tak ada dalam tulisan, hanya ada pada sebutan. Ah, tu tanwin. Jadi fi'il tidak ada tanwin, harah tidak ada tanwin, hanya isim saja. Ah, tu. Eh. Lagi yang keempat. Ah, jadi dia kata yu'rafu bil isna ilaih. Dalam jurumiyah tak ada. Ah, sebab tu ni mutammimah. Ah, melengkap saja. Wa bidukhulil alifi wal lami. Atah lagi pada isna. Dapat dikenali juga isim tadi itu dengan dikenali bidukhulil alifi, dengan masuk oleh alif. Bidukhuli jar majrur, al alifi mudhafu ilai, idhafa masdar pada fa'il. Ha, dukhu tu masdar, dakhala yadkhulu dakhlan wa dukhula, al alifi masuk oleh alif, wal lami atah pada alif. Ha, tu eh, masuk oleh alif dan la. Okey, dia kalau mengaji syarah sikit moleknya sebut wabidukhuli al. Ha, gitu ya. Dia tak payah al alifi wal lam. Jurumiyah ada dah. Kenapa tak sebut alifi wal lam? Kenapa sebut al lebih utama? Kerana dia lebih daripada satu huruf. Al kan dua huruf, satu al, a alif lam, dua huruf. Maka sebut al direct gitu ya. Saufa, dia tak sebut sin waw fa dah. Saufa lah direct tu. Ha. Eh? Kecuali kalau satu huruf, maka disebut nama dia al-ba'u, al-lamu, al-alifu. Ha, tak apa. Tapi ni bukan nak rujuk satu-satu perkataan. Dia nak alif lam tu. Ha. Alif lam al tu. Jadi mana-mana kalimah yang ada al tu isim. Mana-mana kalimah yang ada al itu isim. Jadi fi'il tidak boleh ada al, haraf tidak boleh ada al. Ha, tu. Ada lagi wa hurufil qafti, dan masuk huruf-huruf khafa tu atah pada alifi wal lam, ai wabidukhuli hurufil khafdi,
dan masuk oleh harah-harah khofa. Huruf tu jamak taksi. Harfun, harfani, huruf. Ah, jamak taksi. Huruf-huruf khofa, al-khofdi, mudhaf ilaih. Huruf-huruf khofa, apa dia? Huruf-huruf jar. Fi, min, ila, an, ala dan sebagainya. Masuk je benda tu, maka faham dah. Selepasnya itu isim. Ah, selepas ni untuk mubtadi ya. Hari kan baca kita, kata isim saja tiba-tiba ada fi kana. Kok mana? Contohnya fi yadribu. Ada fi'il tu. Tu nanti kejap ah. Tu akan datang. Dia panggil itlaq lafaz, apa dia itlaq fi'il tu nak pada lafaz. Bila lafaz maka dia jadi isim. Tu akan datang lah. Tu kita dah baca dah dalam Al-Kharidah Al-Bahiyah tu. Pok-pok jurumiah baca dengan kita tu. Faham dah patutnya. tu tak apalah. Tu lain kali. Tu pi tengok dalam YouTube tu. Habis. Habis isim. Jadi kita tulis sikit lah. Banyak tulis tak apa. Dia kata apa tadi? Ising menurut ni lah, menurut utamimah ni utamanya al-isnadu ilaihi ataupun dia panggil musna ilai. Terbagi dua lah, terbagi dua. Contoh Zaidun qaimun. Zaidun qaimun pun tanda khabar. Hak ni yang musna ilai. Hak ni musna. Khabar musna, Zaidun musna ilai. Kalau fi'il fa'il qama Zaidun. Zaidun musna ilai, qama musna. Itu. Okey, selesai. Kemudian alamat kedua dia kata apa? Khafa, mana jar. Jar ni maksudnya terima bari baru. Contoh marartu bi Zaidin. Zaidin bari baru. Khafa tu dia isi. Yang ketiga tanwin. Yang ketiga tanwin. Tanwin senang saja. Qama Zaidun. Zaidun lah. Ni tanwin isim. Dia tak ada qama, tak ada. Seterusnya masuk alif lam. Masuk al. Contoh qama at-talibu. Telah masuk, telah berdirilah oleh seorang pelajar. Apa lagi? Yang ke ni apa? Empat. Yang kelima masuk huruful khafdi, huruf khafa. Masuk huruf khafa. Apa dia? Marartu bi Zaidin. Contohlah. Marartu bi Zaidin. Telah lalu oleh aku bersama Zaid. Bi Zaidin ni mana ada dua alamat isim sini. Satu selepas haraja, satu tanwin. Ini alamat isim lima dalam mutamimah. Asal. Qala al-musannif rahimahullahu taala. Qala al-musannif rahimahullahu taala. Habis dah alamat isim. Kemudian
fi'il pula. Wal fi'lu yu'rafu biqad, dan bermula fi'il itu yu'rafu khabar, diketahui akan ia akan fi'il, diketahui diketahui biqad, dengan huruf qad. Ah, biqad ni dengan mana? Bidukhuli qad, dengan masuk qad. Ada je qad lepas pada tu mesti fi'il, tak ada ising, tak boleh harah, tak boleh, mesti fi'il. Lagi wasini dan sin, huruf sin, huruf sin sata'rifu. Ha, maka lepas sin tu mesti fi'il. Tak ada sa zaidun, tak ada sa zaidun sa talibun, tak ada. Sin bimakna akan datang, yakti akan datang. Wa saufa atah lagi, dan perkataan saufa sama juga, saufa ta'la, saufa ta'lamuna, eh kalla saufa ta'lamun. Ha, jadi tak ada kal saufa talibun, tak ada saufa fi, tak ada. Mesti fi'il tiga dah. Wa ta'ita ni fi sakinati atah lagi, dan masuknya tak ta'nith, tak ta'i itu ma'tuf, at-ta'nifi mudhafu ilai, as-sakinati sifat bagi ta'i, ta yang mati ia, ia ta. Contoh apa dia? Fa'alat. Ha, masuk ta ta'nif sakinah, sakinah ni mati lah. Fa'alat, ta tu mati tak? Mati. Lagi pula ta tu untuk mu'annas. Fa'alat, darabat. Jadi tak ada talibat, tak ada. Yang ada talibatun. Nah, masuk ta marbutah alamat tanwin. Ha, ising. Ha, tu. Ha, fi'il tu bahanglah, tak payah tulis tak apa tu. Kemudian fi'il ni pula terbahagi tiga. Maka dia kata wahwa, dan bermula dia, dia fi'il mubtada khabar. Thalathatu, tiga anwa'in, anwa'in mudhafun ilaih. Ada tiga kategori pula fi'il ni. Apa dia tu? Ha, tiga tu. Madin. Ha, madin tu i'rab badal. Hai. Madin tu i'rab badal. Boleh i'rab badal, boleh i'rab khabar bagi mubtada mahzuf. Takdirnya ahaduha, salah satu daripada tiga tu ialah madin. Ha. Eh, bukan madun ke? Ha, eh, kalau orang tanya, kan dia badal bagi marfu tu. Salah satu marfu. Badal pun marfu lah. Kenapa madin? Ha. Ya, asalnya madin ni asal madiyun. Asal gitu. Madiyun, ya tu berat tanwin, eh berat baris dhammah, dibuang ya, tinggal tanwin. Ha, eh? Dibuang ya, tinggal tanwin. Ha, ni kena tulis sikit lah. Tanya saudara. Biasanya madiyun, asal gitu. Madiyun. Yang mana kalau kita tulis betul-betulnya dia jadi madiyun. Madiyun. Ha, ini tanwin lah. Okey. Lepas tu bila ya ni tak boleh terima dhammah. Ya ni kalau dhammah dengan baris bawah dia berat. Berat bagi orang Arab. Ha, berat bagi orang Arab, bukan lidah, bukan lidah orang Melayu, lidah orang Arab berat. Jadi bila berat dia buanglah tanwin, dia buanglah dhammah, jadi begini. Madin. Ha, jadi gitu. Madin, mati dua kali. Bila mati dua kali dalam sarah dia panggil iltiqa'us sakinain. Bertemu dua mati. Bila bertemu dua mati dalam ilmu sarah, maka dia kena buang huruf illah. Huruf illah dalam sarah alif waw ya. Kalau tajwid panggil huruf ma. Ha, eh? Jadi bila buang ya, maka jadilah madin. Nah, ambil gigit jadi madin. Sepertilah hitam. Lepas tu orang soal, kenapa tidak buang nun? Ha, eh? Kenapa buang ya? Ulama nahwu jawab dah, kerana ya tu haraf illah. Haraf sakit dia bagi. Haraf menyakit lah. Haraf illah. Kalau nun tu haraf sahih, haraf yang sihat. Oh, Allah terjemah begitu lah.
Ha, ini harap ilah dalam huruf-huruf ni alif waw ya. Ha, dia buang ya kerana dia huruf ilah dia bang. Kalau nun, nun huruf yang sahih. Ha, maka dia tidak dibuang. Ha, kemudian kata musannif rahimahullahu taala, madin habis, fi'il madi. Macam mana nak kena fi'il madi? Maka dia pun kata wa yu'rafu bita'nithi sakinati, dan dikenali akan dia akan madi. Dhamir mustatir huwa naik fa'il kembali kepada madin. Dikenali akan fi'il madi itu bita'ini. Dikenali, dikenali ta'aluk ba bita'i ta'nithi, dengan ta ta'nith sifat ta as-sakinati, yang mati ia, ia ta. Ah, contoh ta mati tu macam mana fi'il madhi? Nahu, nahu tu khabar bagi mubtada mahzuf. Takdirnya wadhalika, dah bermula demikian itu. Nahu, umpama contoh qaulika, kata engkau qamat, ah, telah berdiri ia seorang perempuan. Ah, jadi ta tu dia panggil ta ta'nith kerana dia merujuk kepada mu'annas. Sakinah mati kerana dia bukan harakat. Ataf wa qa'adat, dan telah duduk ia, ia perempuan. Ah, sama juga. Ah, buatlah sendiri, darabat, qara'at, sa'alat dan sebagainya. Tu fi'il madhi, alamat tamam. Wa minhu, habis selesai. Tu alamat fi'il madhi yang nyata yang jelas. Lepas tu dia pun sebut wa minhu wa min madin, dan sebahagian daripada fi'il madhi tu ni'ma. Ni'ma tu i'rab mubtada muakhar, qasat lafah dia panggil. Ha, kan kata taklif mubtada tu fi'il, ni'ma tu fi'il, dia kata fi'il madhi pula tu, kenapa i'rab mubtada? Ha, dia panggil ni, dia panggil, memang dia panggil, memang dia tu fi'il tapi qasat lafah. Nak katanya lafzu ni'ma. Lafaz nikmat tu sebahagian daripada fi'il madhi. Ha, tu maksud dia. Jadi minhu tu dia panggil ta'aluk suatu mahzuh khobar, khobar muqaddam. Waw tu sinah lah. Ha, nikmat tu mubtada muakhar. Nikmat, nikmat ni ialah dia panggil insya'ul madhi, untuk menunjukkan puji. Ni'mal 'abdu innahu awwab. Ha, sebaik-baik hamba itu ialah orang yang banyak taubat contohnya. Ah, tu pujilah. Wa bi'sa, dan bi'sa, bi'sa ni untuk insya'ul zammi, untuk menunjukkan kecelaan, kehinaan. Tu bi'sa. Ah, tu eh? Jadi dia fi'il madhi, fi'il madhi. Wa laisa dan laisa, fi'il madhi juga, fi'il madhi, fi'il madhi juga. Wa asa dan perkataan asa juga fi'il madhi juga. Tapi yang kata fi'il madhi ni alal asahi, ay injaraina alal qawlil asahi, jikalau kita berpandangan atas pandangan yang asah. Pandangan asah ni siapa dia? Dua. Pertamanya ulama Basrah, yang keduanya pandangan Al-Kisai rahimahullah ta'ala. Ha, Kisai ni wallahu'ala kena cek semula tak. Dia ni Kisai sama kiraat gedok. Ha, berasa macam sama kiraat. Ha, eh? Sebab Kisai dengan si bawah tu gaduh dua orang tu. Ha, tu eh? Ha, takut Kisai lain tu, cik lain tu. Ha, eh? Jadi asa laisa bi'sa ni'ma khilah, dia fi'il madhi ke tak? Hak ni tak ada dalam jurumiyah. Ha, tu kata mutamimah. Eh, kalau faham mutamimah khatam sungguh ni, boleh baca sungguh kitab. Eh? Ha, tu ni'ma wa bi'sa wa laisa wa asa. Okay, sebab apa ulama kata dia tu fi'il madhi? Sebab dia terima ta ta'nith. Tu ya. Ha, tu dia situ. Sebab apa dia kata fi'il madhi? Kerana qabuluha ta'at ta'nith. At-ta'a at-ta'nith. At-ta'a al-madhkurah. Ta yang tersebut, iaitu ta ta'nith sakinah. Contoh kita kata ni'mat. Ha, ada ni'mat, ni'ma. Bi'sat, bi'sa. Laisat, laisa. Asa, asat. Ha, maka dia kata ni tergolong dalam fi'il madhi kerana ada alamat, eh, kerana boleh masuk ta ta'nith sakinah. Tu alasan dia. Alasan. Habis fi'il madhi. Wa mudhari'un, ataf pada madhin.
Dan juga fi'il mudhari' ni yang kedua. Apa macam mana fi'il mudhari' ni? Waw istinaf wa yu'rafu, dan dikenali akan ia akan fi'il mudhari' itu bidukhuli lam, dengan masuk oleh lam alaihi 'alal mudhari'. Atahnya atah fi'il mudhari'. Masuk masuk atahnya atah fi'il mudhari'. Jadi tak ada lam talibun, tak ada lam at-talibu, tak ada lam, mesti lepas tu fi'il. Lam yakul, dan mesti jazam lah. Ha, sebab dia harah jazam, tu akan datang lah tu. Nahu ay wa mithalu dhalika, bermula contoh demikian itu khabar. Nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau. Contohnya kita kata lam yakum, tidak sama sekali, tidak sama sekali berdiri ia, ia seorang. Ha, yakum, dia asalnya yakum isim la linafil jinsi fi ta'lu suatu mahzu khobar la wala budda sabitun fi awalihi, pada awalnya nya mudhari', tak dapat tidak sabit pada awal mudhari' tu min ihdaz zawaidil arba'i, daripada salah satu tambahan-tambahan yang empat. Tambahan-tambahan yang empat ni maksud dia apa dia? Ha, tu disebut wahya. Dan bermula dia, dia zawaid arba' tu adalah alhamzatu wan nunu wal ya'u wat ta'u, hamzah dan nun dan ya dan ta. Ha, tu mana fi'il mudhari' mesti ada salah satu daripada hamzah, nun, ya, ta di depan dia. Ha, eh? Contoh fa'ala, itu fi'il madhi, bukan fi'il mudhari'. Nah, jadi fi'il mudhari' sama ada af'alu, naf'alu, yaf'alu, taf'alu. Yang mana kalau af'alu makna ana af'alu, aku yang buat. Kalau naf'alu, kami yang buat. Taf'alu boleh jadi seorang perempuan yang buat, boleh jadi kamu yang buat. Ha. Yaf'alu seorang lelaki yang buat. Ha. Kalau ada musanna pula tambah alih, yaf'alani, taf'alani. Jamak pula tambah waw, yaf'aluna, taf'aluna. Kalau fi'il, kalau anti, taf'alina. Selesai 14 dhamir. Hai. Ha tu. Eh, tasrih dhamir, tasrih fi'il pun kena laju kok. Jadi sarah ni dia kena banyak mengapa. Wazan-wazan. Hak tu ya. Sarah ni banyak mengapa dulu, wazan-wazan dia. Antara kitab yang boleh kita hafal yang sarah yang mudahnya Al-Amthilah At-Tasrifiyah. Kalau kitab ni ada lah. Eh, dalam himpunan mata ni ada Al-Amthilah At-Tasrifiyah. Dia akan apa nama? Dia susun daripada fi'il madhi, fi'il mudhari', batu masdar, batu isim fa'il, isim maf'ul, batu isim makan, isim zaman, sampai habis ya 10. Ha, tu kalau budak-budak Indonesia, pesantren Indonesia, budak kecil-kecil 7 8 tahun apa itu? Kita tak apa. Okey. Ha, tu eh. Batu depa mahal. Sok-sok besar kita ni boleh bahasa masail dah. Kita baru nak ngaji nahwu. Ha, tu eh. Tak apa, boleh belaka asal sungguh ya. Ini mengaji tak sungguh mana, mari tak mari, nak mari, mari, tak mari sudah. Buat apa aku tu? Dia tak mari berdakwah. Dia mengaji bukannya isi masa kosong. Dia kalau orang awam isi masa kosong, sementara tunggu kuliah tu, tunggu isyak tu, dengar kuliah, dengar, dengar macam dengar bangun wayang, dengan kursi, hak, sandal. Ha, tu eh. Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, yajma'uha qawluka, menghimpun akan ia akan al-arba' az-zawaid arba' itu oleh fa'il qawluka, oleh perkataan engkau. Ha, pada yajma'uha tu maf'ulun bih. Ha, terhimpun pada perkataan engkau tu na'aitu. Ha, hamzah, nun, ya, ta. Dia buat kesimpulan na'aitu. Na'aitu ni maksud dia ialah ba'itu minal murad, jauh oleh aku daripada murad, kehendak. Jadi kalau dalam jurumiyah dia sebut anaitu, anaitu ni adraktul matlubah, aku mendapatkan benda yang aku tuntut. Hak tu lebih afdal makna dia. Tu anaitu. Boleh juga kita buat ringkasan ataina. Ataina mana datang oleh banyak perempuan. Ataina ataupun nakti, datang oleh kami.
Ah, boleh empat tu. Tu dalam syarah Fawaqih Janiyah disebutlah. Boleh empat tu simpulan, kesimpulan ataupun simbol bagi harah-harah yang masuk dalam fi'il mudhari'. Ah tu. Selesai. Naaitu selesai dah. Lepas tu fi'il mudhari' ni wa yudammu awwaluhu awwalul mudhari' in kana madihi madil mudhari' ala arba'ati ahrufin. Wa yudammu dan didammahkan naik fa'il awwaluhu akan awalnya awal bagi mudhari' tu. Awal mudhari' tu dia dhammah bila? In kana, jikalau adalah ia. Madihi, madi tu isim kana, hi mudhafu ilaih. Adalah fi'il madinya, fi'il madi bagi mudhari' tu ala, ala tu khobah. Ta'aluk suatu mahzuh khobah. Takdir kainan atau sabitan. Sabi ia ala arba'ati ahrufin, atah empat huruf. Kalau fi'il madi empat huruf, maka fi'il mudhari'nya awal-awal tu mula dengan dhammah. Ha, tu maksud dia. Ni tak ada dalam jurumiyah. Contoh kadah roja. Ha, kaf tu harah jar asli. Maka bila kah harah jar asli, mesti ada ta'aluk dia panggil. Bila ta'aluk sini tak ada, maka dia panggil mubtada khobar mahzuf. Ha, takdirlah sendiri. Wadhalika sabitun, dan bermula demikian. Itu demikian mana? Kaunu madihi ala arba'ati ahruh tu sabitun. Sabit ia kadah roja. Ha, tu contoh. Dah roja tu contoh. Dah roja tu fi'il 4 huruf. Dah roja. Atas wazan fa'lala. Tu wazan sorok. Lepas tu fi'il mudhari' dia yudahriju. Ha, yu, yu. Tu yang dhammah awal. Dhammah awal bila dah roja ataupun fi'il madi tu 4 huruf. Maka depan, depan dia tu didhammahkan. Wa akrama yukrimu, pak juga akrama. Ha, maka fi'il mudhari' yukrimu. Wa farraja yufarriju, sama juga empat. Fa ra ra jim. Ha, bagi bila ra dia takrir, dia dua kali ulang, maka disabdu saja. Farraja yufarriju tafrijan. Ha, maka dibaca yufarriju, dia punya fi'il mudhari'. Ha, tu. Wa qatala yuqatilu, dan lafaz qatala yuqatilu. Ha, qatala. Pak. Qaf alih ta alih. Eh, ta lam. Dia punya mudhari' yuqatilu. Ha, dengan yu, dengan dhammah. Qatala yuqatilu muqatalah wa huwa muqatilun wa dhaka muqatalun. Qatala ni saling membunuh ataupun dia panggil perang. Ha, sekarang ni gaza tu lah. Qatala ahadukum ba'dhan. Wa yuftahu fima siwa dhalika. Ha, dah kalau yang selain empat macam mana? Wa yuftahu, dan difathahkan akan dia, akan awwaluhu. Ha, tengok. Dhamir mustatir pada yuftahu tu jadi fa'il kembali pada mana? Kembali pada awwaluhu tadi tu. Tadi dia kata yudhammu awwaluhu. Ha, ni yuftahu awwaluhu. Difathahkan akan awalnya, awal mudhari' fima siwa dhalika, pada barang ai fima sabata siwa dhalika, pada barang yang telah sabit ia, ia barang selain demikian yang tersebut. Dhalika ai dhalikal madhkur, yang tersebut tadi itulah, iaitu 4 huruf tu. Mana kalau 3 huruf, kalau 5 huruf, kalau 6 huruf, maka starting dia punya mudhari' fathah. Contoh nahwu nasara yang suruh. Ha, ya, ya, bukan yunah, sebab nasara tu 3, 3 kali 3 huruf. Wa talaqa yang taliqu, intalaqa pergi, nasara tolong, intalaqa yang taliqu. Ha, intalaqa, intalaqa 5 khumasi. Wastakhraja yastakhriju sudasi, nah huruf. Ha, ya, mula dengan ya, bagi fathah, habis. Nah, mudhari'. Wa amrun dan amah. Ha, habis sikit. Wa amrun dan fi'il amar. Ataf pada madhi. Wa yu'rafu, dan dikenali akan ia, akan fi'il amar itu dikenali, dikenali bidalalatihi, dengan menunjuknya nya amar itu. Ha, dilalatihi, menunjuknya nya amar itu, menunjuk, menunjuk ala talabi, atas tuntut. At-talabi majrur. Mana dia menuntut sesuatu. Fi'il itu kita faham dia ni tuntut sesuatu. Iqra, baca oleh engkau. Ha, tuntut tu. Tu fi'il amar. Ha, tu.
Okey, fi'il amar nak buat macam mana? Okey, kena tulis eh. Daripada fi'il mudhari', contoh daraba, daraba yadribu, daraba yadribu, okay. Jadi fi'il amar terjadi nak hasilnya mesti daripada fi'il mudhari'. Caranya ialah, cara pertama buang huruf az-zawaid. Az-zawaid yang empat tu lah. Apa dia yang depan ni? Maka akan jadi apa? Dot, roba. Kekalkan dia punya baris. Dot tu baris mati, roba baris bawah, patu bawah baris depan. Cara yang kedua pula, matikan, matikan huruf di belakang. Jadi ni doribuan. Dot apa? Ni dot. Okay. Bawa-bawa ni bomah. Dia akan jadi macam mana? Bot, bot bari mati, ro bari bawah, bawah mati. Tiga, ni ada cara tiga. Sebab apa? Sebab bila bot ni mati, dia nak baca macam mana? Bila tak boleh baca, maka ulama tambah alih, tambah alih bari bawah. Jadi akan baca idhrib. Tu kalau jenis ginilah. Kalau jenis fi'il empat, empat huruf contohnya, ataupun lima ke, contoh lima, tafa'ala, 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 tafa'ala ya tafa'alu. Ya tafa'alu fi'il mudhari', sebab ada taraf yang mudhari', ya tafa'alu. Jadi nak buat fi'il apa? Ya tafa'alu, buang harah mudhara'ah, jadi tafa'alu. Jadi tafa'alu. Okey, lepas tu mati kan huruf belakang, jadi tafa'al. Tafa'al, tafa'al. Habis, besar. Sebab apa tak payah tambah alih? Sebab boleh baca orang, besar. Kiyah sendiri, sudasi dan sebagainya. Okey, satu lagi. Hak ni dalam solat. Kalau rubai hak ni. Akrama fi'il mudhari'nya yukrimu. Betul, yukrimu. Nak buat fi'il amar macam biasa. Macam biasa buang ya. Bila buang ya, dia akan jadi gini. Akrimu. Akrim, mati kan, jadi akrim, jadi akrim. Sebab apa bagi hamzah ni? Hamzah potong lah tu. Sebab asal yukrimu ialah yu akrimu, asal dia. Asalnya yu akrimu, akrama yu akrimu, asal gitu. Tapi bila jadi fi'il mudhari', dia hazah hamzah potong ni, dia hazah. Jadi yukrimu. Bila buat fi'il amar, ya ni, ya ni bila dibuang, hamzah yang tadi, yang tadi dihazahkan mari balik, dia akan jadi akrim. Mulia kalah boleh engkau. Tu. Allah. Nak loy, dia balik-balik.
Kemudian kata musannih rahimahullahu taala, sikit lagi. Ala talak wa qabulihi. Ha tu. Tamanya fi'il amat tu menunjukkan menuntut sesuatu. Kemudian wa qabulihi qabulil amr, dan terimanya oleh amar, itu dipanggil idhafat masdar kepada fa'il. Menerimanya oleh fi'il amar akan ya al mukhatabati. Ya tu maf'ulun bih. Al mukhatabati mudhafun ilaih. Dia terima ya mukhatabah. Contoh nahwu qumi. Ha ya mukhatabah. Ya mukhatabah ni untuk anti, untuk anti qumi. Hai qumu apa kalau laki qum. Ha qum quma qumu qumi. Ha qumi itu untuk anti. Ha tu. Kemudian dia kata nahwu qumi wadribi, dan pukullah oleh engkau wahai seorang perempuan. Wa minhu, dan sebahagian daripadanya nya amar hati. Itu dia panggil fi'il madhi. Fi'il madhi tapi i'rab mubtada kerana nak pada lafaz. Lafzu hati. Minhu jar majrur. Minhu ta'alluq suatu mahzuh khabar muqaddam. Khabar yang didahulukan. Hati itu mubtada muakhir. Mubtada yang berada di akhir. Hati. Okey, ni pun kena tulis juga hati ni. Dia ada hati ni makna dapatlah oleh engkau. Ha, dapatkanlah oleh engkau, berikanlah oleh engkau. Jadi hati tu, kalau tengok amatan tu tak ada ya kan. Dia asalnya ada ya. Hati. Bila jadi fi'il amar, bila bila amat tu dihazahkan. Hati. Dia dihazahkan. Dihazahkan jadi jadi hati. Jadi kalau untuk ni untuk antarlah, ni untuk antar ni. Ini untuk anta. Jadi kalau anta, i'rab dia akan jadi fi'lu amrin mabniyun ala harfi harfil illah. Eh? Fi'il amr, fi'lu amrin mabniyun, dia mabni, mabniyun ala harfi harfil illah. Atah hazah arah illah. Asalnya dia ya kan arah illah. Bila dia buat fi'il amr jadi fi'il amr hati dibuang ya, maka i'rabnya mabni ala hazfi harfil illah, mabni atah hazah arah illah. Arah illah ni ya. Kemudian kata musannif rahimahullah, okay, hati dia kata sebahagian daripada fi'il madhi. Wa ta'ala, ta'ala tu lah, ta'al ya rajul, sila mari ya rajul, marilah oleh engkau. Jadi ta'ala pun sama juga, ta'ala asalnya ada alif belakang lam tu. Bila dia jadi fi'il amar dia buang. Sama juga mabniyun ala hafil harfil illah. Ataupun terus kita kata mabniyun ala hafil alif. Ah boleh juga. Hazah alif. Alal asahi, atah pandangan asah. Atah pandangan asah kata dua ni fi'il madhi. Fi'il amar. Mana ada khilaf. Pandangan mu'tamad dua-duanya fi'il madhi. Fi'lun madhin. Sebab apa dia fi'il madhi? Ha, tulis lagi. Sebab apa fi'il madhi? Sebab tiga sebab. Pertama, dengan sebab dia panggil dalalatuha. Dalalatuha ala talabi. Karena dia merujuk, dia memberi faham, tuntut. Ta'ala, marilah oleh engkau. Hati, berilah oleh engkau. Eh? Nombor dua, kerana dia panggil qabulu, qabuluhu ya al-mukhatabah. Eh? Ada ya mukhatabah. Boleh ya mukhatabah. Ta'ali, hati. Eh?
Okey, kalau untuk anti, ni untuk anta kan. Kalau untuk anti, dia asal perkataan begini. Ha ti yi. Ha. Ni untuk anti. Asalnya ha ti yi. Bila ha ti yi, ya bari bawah berat. Bila bari bawah berat, hazah bari bawah. Dia akan jadi ha ti iltiqa sakinain. Bertemu dua mati, dia buang satu, salah satu. Jadi hati. Ini untuk perempuan. Ini untuk anti lah. Kalau anta hati ni, sebab asalnya begini. Kalau untuk anti, asalnya begini, hati. Tiba-tiba jadi hati. Okey, boleh terima ya mukhatabah. Yang ketiga terakhir, kerana dia mabniyun ala ala wa hasfi harfi al-illah hazah al-illah. Kalau ta'ala, hazah huruf alif. Kalau hati, hazah huruf ya. Disebabkan tiga ni lah, maka dia panggil menurut pandangan asah, dia itu fi'il madhi. Okay. Selesai. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, terakhir harah. Wal harfu, dan bermula harah itu, itu ataf, betul lah, itu istinah suku. Harfu mubtada, ma khabar. Harah tu apa dia? Ma barang. Barang la yasihu ma'ahu, yang tidak sah, yang tidak boleh bersamanya, bersama harah. Itu dalilul ismi, dalilu fa'il yasihu. Ha, dia macam ni. Kalau tengok fa'il, mesti kena cari fa'il. Tu cara nak cepat. Kalau mubtada, mesti ada khabar. Kalau fa'il, mesti kena cari fa'il. Kalau dia isim mausul, mesti kena cari silah dan a'id dia. Kalau dia tu isim isyarah, mesti cari musyarun ilaih. Tu cara kita lama kita, nahu sorah. Gitu. Jadi sekarang ni, ma la yasihu. Ma tu dia panggil ma mausuliyah. La yasihu tu silah dia. Lepas tu mana a'id kepada ma? Ma'ahu, hu tu balik pada ma. Selesai dah. Yasihu fi'i, mana fa'i? Dalilu al-ismi mudhafu ilaih. Tidak boleh bersama harah itu dalil ising, wala dalilul fi'li, ay wala yasihu ma'ahu dalilul fi'li. Dan tidak sah juga bersama harah itu dalil fi'i. Dalil ni petunjuklah yang kita duk bahas, alamat fi'i, alamat isim. Maka harah ni selain benda tu. Selesai masalah. Contoh kahal, ay wadhalikal harfu sabitun kahal. Bermula harah itu sabit ia seperti hal, adakah. Dia tu apa dia? Harah. Sebab dia tidak terima alamat isim, tidak terima alamat fi'i. Wafi dan fi, sebab tak terima alamat isim, tak terima alamat fi'i. Walam dan lam, kerana tak terima alamat isim, tak terima alamat fi'i. Habis. Jadi maknanya hari ni sudah belajar isim fi'i harah. Mana balik ni buka kitab turath, start pada awal sampai habis muka surat ataupun sampai habis kitab ke, cari fi'i madhi mana, fi'i mudhari' mana, fi'i amar mana, ni harah ke dak. Nampak macam bodoh, tapi hak tu dia kena praktik lalu. Sampailah kalau kita praktik satu-satu-satu, habis kelas ni kita praktik hak ni, habis kelas ni kita praktik hak ni, maka habis mutamimah reti tu. Ni balik Allah malah nak tengok apa benda tak tahu tadi. Fi'il madhi, mudhari', amar, menatang apa tahu. Dulu senang ni, ngaji payah lah. Nampak macam payah. Payah apa, senang ni. Itu dia panggil. Sekarang ni kita belajar isim fi'il harah. Alamat isim pun selesai, alamat fi'il pun selesai. Jadi kalau tengok kitab tu, kita boleh tahu ni isim sebab tanwin, contoh. Ni isim sebab masuk alif lam. Ni fi'il madhi sebab terima atau taknis, contoh. Gitu lah. Lepas tu minggu depan kita masuk dalam keadaan sudah selesai kita punya majlis pertama. Perbahasan dalam majlis pertama, maka kita masuk majlis kedua dalam keadaan reti. Reti hak dulu, tambah hak baru pula. Macam apa yang Quran lah. Apa yang Quran semuka hari ni, esok ulang lagi. Takkan esok tiba-tiba muka surat baru, yang lepas tak ada ulang dah. Tu tak kena tu.
Mesti ulang hak sekarang, hak semalam yang kita hafal, baru tambah baru. Esok lusa pula nak hafal lagi yang baru. Kita tambah hak baru tu, sebelum tambah hak baru, ulang hak dua muka surat sebelum tu. Ha, begitu lah. Hai. Jangan balik-balik letak habis. Minggu depan baru jumpa balik. Ha, tu memang selamat. Tu yang keluar-keluar 4 tahun 5 tahun tak tahu lagi baca kita. Ha, tu. Jadi ni minggu kedua ni. Kedua kan. Ha, minggu pertama hari tu tak ada. Jadi kalau kita dah mari kelas tu, mari sokmalah. Jangan kata oh, tak apa ada lah. Oh habis. Eh? Dia kena ada rasa susah sikit. Kalau hujan, mari juga beli baju hujan. Takkan kita, kalau kita hujan, oh assalamualaikum ilmu, saya rasa malas nak pergi sebab apa? Sebab hujan. Eh, kalau saya buat gitu, agak-agak macam mana? Kita boleh mari, kita naik motor je. Kita boleh mari dengan hujan, boleh mari tak kampar, tak boleh mari pula. Dengan alasan hujan. Lagi satu, awal-awal ni ramai sebab assignment tak ada lagi. Jadi tips kitanya, kalau orang ni belajar sungguh, jadi assignment banyak mana sekalipun, dia akan utamakan hak belajar, assignment dia akan buat juga. Tapi dia tak sampai tahap tinggal mengaji. Ha, tu. Kalau assignment banyak sehingga menyebabkan dia tinggal mengaji, ada something wrong somewhere. Ha, kita pernah lalu lah, tahulah. Ha, kita waktu dulu ada assignment banyak. Dan siapkan cepat. Eh, dah tahu kita nak ngaji, buat lambat pula. Oh, kita dulu assignment 2-3 hari selesai. Walaupun assignment group sekali pun. Assignment group bahagi dah, bahagi tugas dah, tapi kita buat semua. Sebab apa? Sebab ilmu kan. Buat semua. Takkan lagi kita buat contoh bahagian kita. Tak siap ya. Andai kata kalau kawan kita tu pemalas tai, tak buat langsung, ada dah aku siap semua. Hang tinggal print dia. Bahagian dia malas tu dia tanggung sendirilah akan datang. Eh? Tapi dari sudut kita belajar assignment yang kita dapat tu, kita buat semua, kita reti semua. Kita reti, kita belajar apa yang kita buat assignment tu. Bukan bahagian yang kita bahagi dalam grup ya. Ha, ni contoh. Contoh apa ha? Contoh ha, kawan ni hurai sifat mah ni. 7 sifat mah ni. Grup ada 4 orang. Jadi setiap orang hurai 2 sifat. Ha, kita buat semua sifat. Buat siap, lengkap, siap. Bahagian kita, aku pipih lah dengan kawan yang buat bahagian tu. Kita buat semua. Jadi siap semua dah, siap semua dah. Tinggal kalau hampa ni malas sangat, aku dah ada dah. Tak risau. Sebab apa, sekejap lagi aku buat cepat. Kalau aku buat lambat, tunggu hampa nak bincang dan sebagainya. Aku nak ngaji. Ini biasa akan bincang bila? Bincang waktu malam. Waktu malam juga nak bincang. Hey? Waktu malam, ngaji kita. Oh. Ngaji kita banyak oh. Kalau kat Terengganu ni, kalau tak reti nak manfaat kat Terengganu ni, aku tak tahu. Eh? Kat luar Uniza berlambak. Wow, Ustaz Mahadi cek. Dia punya YouTube dia berlambak ngajak. Eh? Kitab syarah dia baca. Matan dia baca. Hasyiah baca juga. Ha. Cek. Kita punya page ada juga. Hak babo-babo lain ada juga. Babo sepanjang tu dia rakaman berlambak dah. Tinggal beli je. Ha, saya kalau boleh masuk zaman diploma balik, saya kata balik. Eh? Diploma tu beli kitab Syiah Bajuri Mabae tu dengar sehari semajlis jadi dah. Dia satu khatam kitab tu 700 lebih majlis. Lebih kurang 2 tahun. 2 tahun diploma selesai Syiah Bajuri. Huh. Nak tunggu Ustaz Khairah lambatlah tu. Habis cerita. Ha, eh? Ha, eh? Ustaz Khairah buh kok. Ustaz Khairah baca Syiah Bajuri sejak saya zaman degree tahun 2. Ha. Sekarang master tahun 4. Oh, 6 tahun dah. Oh, tu. Duduk kat mana? No, jenazah lagi tu. Tu. Dulu sebelum Hasyiah Bajuri baca syarah Siti Masalah. Habis kata. Siti Masalah. Ha, betul Siti Masalah. Sebelum tu Muafiq Masbuk, Syed Daud Fatani. Sebelum tu masa diploma SEM 1 dia baru habis baca Mukhtasar Jiddan kat sini. Ha, Mukhtasar Jiddan. Lepas tu berhenti lama tak? Masa masuk degree baru start balik. Hai. Ha tu. Jadi dulu banyak pengajian kat Uniza ni, bersyarah-bersyarah banyak. Ha, alhamdulillah lah ilmu jadi wasilah pada bersyarah-bersyarah kita ni baca kitab kat masjid tu. Ha, gila. Hai. Jadi kita kena kosongkan masa waktu mengaji. Isikan masa sehabis baik mengaji. Tak payah mikir apa dah, kerja apa tak payah mikir. 4 tahun 5 tahun ni bagi boleh baca kitab. Kuasai ilmu yang ada, tambah-tambah yang takhasuh kita.
Ni keluar Usruddin, ijazah sarjana muda Usruddin, kelas pertama, suri hurai sifat 20 haram tak tahu. Oh tak jadi. Hei, buat apa tak tahu? Sebab tak pernah belajar. Tu ijazah sarjana muda cemerlang, cemerlang CJ hafal ya. Hei. Mana hafal boleh? Hei, hafal apa sekarang? Oh, hari ni dia belajar apa? Hari ni belajar tentang sifat kudrat. Masuk akhir nanti faridah habis ni, faridah satu exam contohnya, satu kitab. Jadi maknanya dia sekarang minggu pertama. Hafal sekarang, hafal. Kalau nak hafal lah. Faham ke tak tahu je. Jadi kita nak hafal dan faham. Hafal tu kalau matan tak nak hafal, alhamdulillah lah. Kalau tak hafal pun faham jadi dah. Ha, jadi biar kekal momentum, istiqamah tu momentum. Ni tak ada, ni mari ada. So, mula